Sudah aku bilang boleh. Bismillahirrahmanirrahim. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم. Okey, kita masuk bab yang terakhir di dalam fasal melaksanakan ketaatan. Ini bab yang terakhir sebelum kita masuk dalam fasal yang terakhir, iaitu fasal kita mengelakkan diri daripada maksiat. Alhamdulillah. Okey, adab-adab puasa. Okey, masuk adab puasa. Tidak sepatutnya kalau engkau hanya puasa pada bulan Ramadan sahaja, maka bermakna engkau telah meninggalkan merebut keuntungan dengan puasa sunnah. Jadi maksudnya di sini, jangan kita hanya berpuas hati dengan puasa Ramadan kita saja. Jangan kita hanya syok ataupun seronok dengan puasa Ramadan kita saja dan kita meninggalkan merebut keuntungan yang sangat besar yang kita boleh perolehi di dalam puasa sunat. Sebab setiap puasa-puasa Ramadan yang banyak lompang di dalamnya, yang banyak lubang di dalamnya, yang banyak tidak sempurna di dalamnya akan ditop up dengan puasa-puasa sunat. Jadi kalau kita tidak pernah puasa sunat, maka dengan cara apa lagi Allah mau tutup kita punya puasa Ramadan yang tidak sempurna. Jadi puasa sunatlah penyempurna kepada puasa Ramadan kita. Okey. Jadi tidak boleh seseorang itu hanya berpuas hati dengan puasa Ramadannya sahaja. Dan engkau tidak mengambil peluang untuk merebut darjat yang tinggi di dalam syurga Firdaus. Di dalam hadis sebut inna fil jannati mi'ati darajat. Syurga Allah itu ada 100 tingkatan, 100 darjat, okey, 100 tingkat. Bainad darajataini kama bainas sama'i wal ard. Jarak antara satu tingkat dengan tingkat yang lain seperti mana jarak langit dan bumi. A'addahallahu liman, yang syurga paling tinggi sekali Allah akan bagi kepada siapa? Lil mujahidina fi sabilillah. Bagi orang yang bermujahadah di jalan Allah. Jadi kata para ulama, bermujahadah di jalan Allah ni bukan sekadar jihad saja. Faham? Tapi jihad melawan nafsu itulah yang lebih utama. Apakah amal untuk melawan jihad? Untuk melawan nafsu? Puasa. Faham? Adalah puasa. Jadi orang yang banyak mengamalkan puasa sunat, maka mereka juga tergolong dalam golongan fi sabilillah, yang bermujahadah di jalan Allah dan akan meraih syurga yang paling tinggi yang namanya syurga Firdaus. Faham? Okey. Nanti engkau akan menyesal apabila engkau melihat pahala orang yang banyak puasa sunat, seperti halnya engkau melihat kepada bintang-bintang yang berkelip-kelip. Bintang ni dia bercahaya satu dan diletakkan di tempat yang paling tinggi di langit. Okey? Dan dia bersinar di kala kegelapan malam. Jadi itu perumpamaan orang yang banyak puasa sunat dengan orang yang tidak banyak puasa sunat. Orang yang banyak puasa sunat ibarat seperti mana bintang, yang mereka nanti di hari akhirat akan diletakkan di tempat yang tinggi sehingga bersinar dan dicemburui oleh orang-orang yang tidak banyak melaksanakan puasa sunat. Faham? Itu kelebihan yang Allah akan berikan. Okey? Nanti engkau akan menyesal apabila engkau melihat pahala orang yang banyak puasa sunat, seperti halnya engkau melihat kepada bintang-bintang yang berkelip. Mereka jauh lebih tinggi daripada engkau
kerana mereka berada pada darjat yang tinggi sekali. Orang yang paling tinggi di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Kan? Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi aku, kata Allah, ialah orang yang paling bertakwa. Jalan untuk mendapatkan takwa ialah puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kenapa dia tattaqun? Sebab dia berpuasa. Ini puasa Ramadan, belum lagi puasa sunat. Puasa sunat dia akan mempunyai lebih banyak kelebihan bila mana diiringi dengan puasa fardu. Jelas nih. Jadi ini jalan untuk meraih takwa, yaitu dengan berpuasa. Sebab itu kata Nabi SAW, apa dia kata? Ya syabab, wahai pemuda-pemuda, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Wahai anak-anak muda, kalau kamu mampu, man istata'a minkumul ba'ah, kalau kamu mampu untuk bernikah, maka bernikahlah kamu. Faham? Wa illam tastati', dan kalau kamu tidak mampu, falyasum, maka berpuasalah kamu. Kerana puasa itu akan mencegah kamu daripada maksiat. Faham? Kenapa Nabi suruh puasa? Sebab puasa ini akan melemahkan nafsu. Nafsu ni dia pernah direndam oleh Allah di dalam api neraka jutaan tahun lamanya. Faham? Jutaan tahun lamanya. Diambil nafsu tu diletakkan di dalam jutaan tahun lamanya api neraka, api yang berwarna merah tu. Okey? Kemudian setelah jutaan tahun Allah rendam di dalam api neraka, Allah angkat, Allah tanya, siapa kau, siapa aku? Allah tanya, man ana wa man anta? Siapa aku, siapa engkau? Kemudian kata nafsu, ana anta wa anta. Aku adalah aku, engkau adalah engkau. Ini jawapan siapa? Jawapan nafsu. Aku adalah aku, kau adalah engkau. Maka Allah ambil lagi, direndam lagi dalam api neraka yang berwarna biru. Yang berwarna biru, yang lebih panas daripada api neraka yang berwarna merah. Direndam dalam jutaan tahun lamanya. Faham ni? Kemudian diangkat setelah jutaan tahun, diangkat, Allah tanya, siapa aku, siapa engkau? Tetap jawapan yang sama, aku adalah aku, engkau adalah engkau. Diambil lagi dia, diletakkan dalam api neraka yang paling panas, yang berwarna hitam, sehingga panasnya itu berubah menjadi putih. Api itu sampai berubah menjadi putih. Faham ni? Kemudian setelah jutaan tahun lamanya direndam dalam api berwarna putih, diangkat, Allah tanya, man ana wa man anta? Siapa aku, siapa engkau? Tetap jawapannya, aku adalah aku, engkau adalah Akhirnya Allah tidak rendam dia di dalam api neraka, tetapi Allah tidak beri dia makan selama 3 hari saja. Allah tidak beri makan kepada nafsu ini selama 3 hari saja. Lepas 3 hari Allah tanya, siapa aku, siapa engkau? Dia kata, aku adalah hambamu, engkau adalah Tuhanku. Nafsu kalah dengan apa? Dengan tidak makan dan tidak. Maka sebab itu untuk menundukkan nafsu, puasa adalah jalan yang paling terbaik. Faham? Dan puasa inilah jalan yang paling cepat untuk mendapatkan takwa kepada Allah. Tidak akan menjadi wali seseorang itu melainkan dia meninggalkan sifat suka kenyang dan mengamalkan dalam dirinya sifat suka berlapar. Faham? Okey. Di sepanjang tahun ada hari-hari yang mempunyai kelebihan yang telah disebutkan di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap tahun ni 365 hari, ada hari-hari yang puasa-puasa itu yang banyak kelebihannya. Faham? Yang disebutkan di dalam hadis Nabi. Misal puasa hari Arafah, misal puasa 6 hari di bulan Syawal, misal Ayyamul Bid, misal Ayyamul Sud, dan banyak lagi ya. Dan mempunyai ganjaran yang sangat besar bagi orang yang berpuasa pada hari tersebut. Okey. Ganjaran yang sangat besar bagi orang yang berpuasa pada hari-hari tersebut. Hari-hari itu ialah yang pertama hari Arafah bagi orang yang tidak mengerjakan haji. Yang kedua hari Ashura. Tapi kalau kita buat hari Ashura, kita kena buat satu lagi puasa sebelum ataupun selepas hari. Kalau sebelum dipanggil hari Tasu'a. Ashura ni maknanya 10 Muharram. Okey, sebelum hari 10, hari Tis'ah dipanggil Tasu'a. Okey, jadi boleh puasa 3 peringkat.
Faham? 3 peringkat. Yang pertama puasa 3 hari berturut-turut, 9, 10, 11 Muharram. Okey. Yang kedua 4 peringkat. Yang pertama 9, 10, 11. Yang kedua 9, 10. Yang ketiga 10, 11. Yang keempat 10 saja. Boleh buat 4 pilihan. Sama ada mau pilih 3 hari terus, ataupun 9 dengan 10, ataupun 10 dengan 11, ataupun 10 saja. Faham? Okey. Kemudian yang ketiga 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah. Kemudian yang keempat 10 hari yang pertama daripada bulan Al-Muharram. Yang kelima bulan Rajab. Yang keenam bulan Sya'ban. Yang ketujuh bulan-bulan haram, iaitu ada 4. Apa dia bulan haram? 3 bulan berturut-turut, iaitu bulan Zulqia'dah, Zulhijjah dan Al-Muharram. Itu disebutkan dalam Al-Quran kan? Dalam surah At-Taubah. Inna iddatash syuhuri 'indallah 12 syahran. Kan? Sesungguhnya di sisi Allah ada 12 bulan. Minha arba'atun hurum. Daripada 12 bulan ini ada 4 bulan yang haram. Tapi Quran tidak sebut apa 4 bulan tu. Siapa yang sebut? Nabi sebut. Jadi hadis Nabi ini sebagai mubayyin, sebagai penjelas kepada ayat Quran yang tidak dijelaskan oleh Allah. Jadi Nabi kata as-sanatu 12 syahran, minha arba'atun hurum, thalathun mutawaliyan, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Al-Muharram, wa Rajabun Mudhar alladhi baina Jumada wa Sya'ban. Nabi kata 1 tahun ada 12 bulan. Daripada 12 bulan ada 4 bulan yang haram. Faham? Daripada 4 bulan ini 3 bulan tu berturut. Faham? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Al-Muharram. Jadi kalau kita mau ingat 4 bulan yang haram ni senang saja. Senang saja. Dua bulan yang terakhir dengan 1 bulan yang pertama. Faham? Di hujung tahun Dzulqa'dah dan Dzulhijjah, kemudian di awal tahun Al-Muharram, kemudian bulan Rajab. Jadi antum ingat bulan Rajab saja. Rajab si antum ingat. Sebab yang 2 tu memang antum sudah ingat. Faham? Bersambung juga dia. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Al-Muharram. Dan satu lagi adalah Rajab, di antara bulan Jamadil Akhir dengan bulan Sya'ban. Okey? Dan 1 bulan yang tunggal iaitu bulan Rajab. Di dalam sebulan pula ada hari-hari yang mempunyai kelebihan berpuasa. Okay, ada hari-harinya. Ada hari di awal bulan, ada hari di pertengahan bulan, ada hari di akhir bulan. Faham ni? Ada 3. Misalnya kalau di awal bulan itu memang tiap-tiap minggu ada. Apa dia? Hari Isnin dan juga Khamis. Kalau di pertengahan bulan, Ayyamul Bid. Faham? Hari berapa tu? 13, 14, 15 setiap bulan. Akhir bulan Ayyamus Sud, hari-hari hitam. 28, 29, 30. Faham? Jadi dia ada di awal bulan, ada di pertengahan bulan, ada di akhir bulan. Boleh ingat ke Don? Lupa. Tak pernah ingat balik. Ayyamul Bid, Ayyamus Sud. Ada hari putih, ada hari hitam. Hari putih 13, 14, 15 tiap-tiap bulan. 13, 14, 15. Bukan bulan Januari, Februari, Mac ya. Mesti bulan-bulan Islam. 13, 14, 15 Al-Muharram, 13, 14, 15 Safar, dan begitulah seterusnya. Okey? Itu dipanggil hari putih. Puasa hari putih ataupun Arabnya panggil Ayyamul Bid. Okey? Satu lagi puasa hari hitam, Ayyamus Sud. Okey. Puasa hari hitam ni dia di akhir bulan. 28, 29, 30. Tiap-tiap bulan. Faham? Okey? Okay, yang keempat, hari-hari bid. Ini yang saya sebutkan tadi, hari putih. Okey? Iaitulah hari ke-13, 14 dan 5. Di dalam seminggu pula ada hari-hari yang mempunyai kelebihan berpuasa, iaitu hari Isnin, Khamis dan juga Jumaat. Tapi kalau mau puasa hari Jumaat, dia mesti gandingkan dengan hari sebelum ataupun hari selepas. Ingat tak boleh puasa Jumaat saja. Hukumnya adalah makruh. Jadi dia mesti puasa Sabtu, Kamis, Jumaat ataupun Jumaat, Sabtu. Okey. Kalau dalam kitab fiqh dia sebut begini, yang macam kita selalu hurai itu kan. Puasa ni dia terbahagi kepada 3. Yang pertama, ma yataqarrar bi taqarruri sinin. Yang berulang kerana berulangnya tahun. Maknanya tiap-tiap tahun dia ada. Yang kedua,
berulang, puasa yang berulang dengan berulangnya bulan. Maknanya tiap-tiap bulan dia ada. Dia tidak ada tiap-tiap tahun, tapi tiap-tiap bulan dia ada. Faham? Yang ketiga, puasa yang berulang karena berulangnya minggu. Tiap-tiap minggu dia ada. Beringat Don? Puasa berulang karena berulangnya tahun. Okey. Misal begini, apa puasa yang tiap-tiap tahun dia ada? Dia tidak ada tiap-tiap minggu, dia tidak ada tiap-tiap bulan, tapi tiap-tiap tahun dia ada. Puasa Ramadan lagi. Puasa 6 hari di bulan Syawal lagi. Puasa hari Ashura lagi. Puasa hari Arafah. Maknanya tiap-tiap tahun dia ada. Berulang kerana berulangnya tahun. Yang kedua, berulang kerana berulangnya bulan. Tiap-tiap tahun tak ada, tapi tiap-tiap bulan dia ada. Apa misal puasa yang tiap-tiap bulan dia ada? Puasa Ayyamul Bid, hari putih. Puasa Ayyamul Sud, hari hitam. Faham? Kemudian yang ketiga, puasa yang berulang kerana berulangnya minggu. Tiap-tiap minggu dia ada. Tak payah tunggu bulan, tak payah tunggu tahun. Tiap-tiap minggu dia ada. Apa dia? Isnin dan Khamis. Jelas? Okey? Maka puasa pada hari Isnin, Khamis dan Jumaah adalah apa tu? Macam mana mau baca tu? Kalau kitab Jawi. Siapa kitab Jawi sini? Adakah guna kitab Jawi? Mau baca apa tu, Mail? Mengkifaratkankah? Mengkafaratkankah? Mengkeparatkan. Nah, mau baca apa tu? Apa beza kifarah dengan kafarah? Apa beza kifarah dengan kafarah? Apa Jo? Apa beza? Beja. Beja pula. Apa beza kifarah dengan kafarah? Aikal. Dan kau tiap penulis itu. Wow. Kau betul berlakon. Majalan. Apa beza kifarah dengan kafarah? Okey, tengok hadis Nabi. Al-umratu bil umrati wal jum'atu bil jum'ati kafaratun lima bainahuma. Umrah dengan umrah, Jumaat dengan Jumaat, kafaratun lima bainahuma. Apa makna kafarah itu? Pengampun dosa di antara keduanya. Jadi kafarah ni penghapus. Itu makna kafarah, penghapus dosa. Faham? Kifarah? Kifarah ni maknanya denda ataupun balasan. Faham? Contohlah begini. Kita marah-marah kita punya ibu. Faham? Marah. Tiba-tiba kita keluar, kena langgar motor. Itulah kau. Itu kifarah untuk kau tu. Sebab apa? Sebab kau lawan cakap ibumu. Itu denda. Faham? Biasa ni. Kifarah adalah denda. Kafarah adalah? Okey. Kalau orang sakit, kita mau sebut apa? Kifarah kah kafarah? Dua-dua pun boleh. Faham? Kafarah pun boleh, kifarah pun boleh. Mungkin Allah mau hapus dia punya dosa yang dulu. Mungkin ada benda yang dia buat, Allah tak suka, Allah bagi dia sakit untuk menghapus dia punya dosa. Jadi dua-dua boleh. Kifarah boleh, kafarah boleh. Kalau keparat, antum. Faham itu antum. Jelas ni? Jadi tahu sudah beza antara kifarah dengan? Jadi kalau jadi mana ayat yang betul? Kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul as, ataupun dengan tasbih kafarah dengan suratul. Mana yang lebih tepat? Kafarah sebenarnya. Faham? Jadi yang kita sebut kita tutup dengan tasbih kifarah tu sebenarnya adalah tidak tepat. Bukan salah, tidak tepat. Faham? Boleh jadi tepat juga kalau dalam majlis tu dia ada buat benda-benda yang tak boleh. Faham? Tidak sesuai juga. Tetap juga kafarah. Jelas ni? Tetap kafarah. Dengan tasbih kafarah. Sebagian ulama kata tak betul tu kalau kita kata dengan tasbih kafarah dengan suratul as. Dia mesti suratul as dulu baru tasbih kafarah. Sebab dia kena muliakan ayat Quran dulu baru tasbihat. Faham? Jadi kita tutup majlis kita dengan wal as dan tasbih kafarah. Faham? Kifarah apa? Kifarah. Denda. Balasan. Okey. Di situ tulis apa? Kafarah yang lebih tepat. Mengkafaratkan dosa.
Okey, maka puasa pada hari Isnin, Khamis dan Jumaah adalah mengkafaratkan dosa seminggu, dan puasa pada permulaan bulan, pertengahan bulan, akhir bulan dan hari-hari putih adalah menghapuskan dosa sebulan, dan dosa setahun pula dihapuskan dengan puasa-puasa pada hari yang telah kita sebutkan dalam pusingan tahu. Puasa 6 hari di bulan Syawal, puasa hari Arafah, puasa hari Ashura. Itu semua hadis-hadis, siapa yang amal puasa hari itu akan diampun dosanya setahun akan datang. Akan diampun dosanya setahun yang sebelum. Akan diampun dosanya 2 tahun akan datang. Itu dosa apa? Puasa-puasa yang kalau kita buat puasa yang bersifat tahunan. Faham? Begitu. Dan janganlah engkau menganggap bahawa puasa itu hanya meninggalkan makan, Mazlan, meninggalkan minum, Haikal, dan jima, Don. Faham? Jadi puasa ni bukan hanya meninggalkan makan, minum dan jima saja, tetapi puasa adalah lebih luas daripada apa makna puasa dari segi lughatan, dari segi bahasa? Imsak. Faham? Imsak tu maknanya apa? Menahan. Dia tak semestinya menahan mulut daripada makan dan minum. Mata tahan daripada tengok benda yang haram. Faham? Telinga tahan daripada dengar benda yang haram. Mulut tahan daripada cakap benda yang haram. Tahan daripada pegang benda yang haram. Kaki tahan daripada melangkah ke tempat yang haram. Perut tahan daripada dimasukkan benda yang haram. Kemaluan tahan daripada dikerjakan, melaksanakan perbuatan yang haram. Itu makna puasa sebenarnya. Sebab tu Imam Ghazali dia bahagikan puasa tu kepada 3. Puasa awamin, puasa khusus, puasa khawasul khusus. Khususul khusus. Faham? Ada nanti diterangkan tu ya. Okey. Jadi puasa itu adalah lebih luas daripada itu semua. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal 'atashu." Kata Nabi, berapa banyak orang yang berpuasa tetapi tidak memperolehi daripada puasanya itu selain daripada lapar dan puasa tapi tidak dapat pahala, dia jadi sia-sia. Faham? Haba'an manthura, seperti mana debu-debu yang berterbangan, tak ada dapat apa-apa faedah. Faham ni? Sama juga macam Nabi kata, kam min qa'imin laisa lahu min qiyamihi. Apa dia punya? Illa sahar. Berapa ramai orang yang bangun malam tapi tidak dapat apa-apa daripada pahala bangun malamnya. Yang dia dapat hanya sahara. Hanya berjaga saja. Hanya penat mengantuk saja, tapi tidak dapat pahala. Maka kesempurnaan puasa itu bahawa Maka kesempurnaan puasa itu bahawa engkau menjaga seluruh anggotamu anggota di sini kalau ikut umumnya ada 7. Bukalah kitab tasawuf apapun, semua cerita tentang 7 perkara ni. Apa dia? Mata, telinga, mulut, tangan, kaki, perut, kemaluan. 7 tu. Faham ni? 7 anggota. Buka kitab tasawuf mana pun, semua cerita tentang 7 ni. Okey? Maka kesempurnaan puasa itu bahawa engkau menjaga seluruh anggotamu daripada membuat sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka engkau mesti menjaga mata daripada melihat perkara-perkara yang diharamkan, dan menjaga lidah daripada bercakap dengan perkara-perkara yang tidak Nampak Imam Ghazali punya level bukan macam kita. Imam Ghazali punya level, dia menyamakan bercakap perkara yang tidak berfaedah sama macam bercakap perkara-perkara yang haram. Sebab apa? Sebab dia bagi tahu sini apa? Mesti jaga mata daripada melihat perkara yang haram. Mesti jaga lidah daripada perkara yang tidak. Dia samakan antara perkara yang haram dengan yang tidak berfaedah. Jadi makam-makam Imam Ghazali ni
Macam kita kata hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Kebaikan yang dibuat oleh orang biasa merupakan dosa bagi orang yang lebih tinggi makamnya. Faham? Kalau kita cakap benda yang tidak berfaedah mungkin makruh saja. Faham? Tapi kalau Imam Ghazali ni ambil fatwa haram cerita benda yang tidak berfaedah. Faham? Misal cerita tentang anime, cerita tentang lagu, cerita tentang muzik. Baik, bagi kita itu makruh. Tapi Imam Ghazali ambil fatwa yang haram. Faham? Sebab makam yang tinggi di sisi Allah. Jelas ni? Okey. Dan menjaga telinga daripada mendengarkan perkara-perkara yang diharamkan. Nampak? Mata dia cakap haram, telinga pun haram, lidah pun haram. Tetapi lidah situ dia tidak kata haram. Tidak berfaedah. Supaya orang tinggalkan perkara yang tidak berfaedah. Misalnya antum keluar ramai-ramai, hujan lebat. Hujan lebat, antum keluar ramai-ramai, satu orang cakap, "Wih, hujan." Itu pun tak berfaedah sebenarnya. Sebab orang pun tahu itu hujan. Faham? Orang pun tahu itu hujan. Orang pun ada mata, orang pun ada telinga boleh dengar dia punya bunyi hujan. Faham? Orang pun ada akal, orang pun ada fikiran boleh tahu itu hujan. Jadi tidak perlu disebut, semua orang tahu. Itu pun termasuk dalam perkara yang tidak berfaedah. Jelas? Kita anggap itu benda biasa. Sebab kita awamin. Okey? Dan menjaga telinga daripada mendengarkan perkara-perkara yang diharamkan. Kerana orang yang mendengar, orang lain mengumpat adalah sama dosanya dengan orang yang berkata. Sebab tu di dalam kitab di dalam kitab Penawar Bagi Hati, kalau antum dengar orang mengumpat dalam satu majlis, usaha untuk tinggalkan majlis mengumpat tersebut. Misalnya antum di sini bercerita, antum dengar di sana ada orang mengumpat, antum dengar, antum tak lari daripada situ, pahala dorang pun antum dapat. Pun dikira sebagai bersubahat. Pun dikira pahalanya sebagai mengumpat. Faham? Sebab tu kita kena tutup telinga kita daripada dengar benda-benda yang tidak berfaedah, yang tidak baik. Jelas? Okey? Asyariku fi syarri syarr. Bersekutu, bersubahat dengan perkara yang jahat, maka hukumnya kembali jahat. Bersekutu dengan perkara yang haram, maka hukumnya kembali haram. Faham? Bersubahat dengan perkara yang haram, hukumnya kembali haram. Adalah sama dosanya dengan orang yang berkata. Dan orang yang mendengar dikira sama hukumnya dengan orang yang mengumpat. Faham? Dia mengumpat, si Haikal mengumpat. Misal, Haikal mengumpat si Syamir misalnya. Syamir tak ada, dia pergi umpat. Si Rofi dengar saja. Faham? Si Rofi dengar. Si Rofi tak mengumpat. Tapi dia dengar. Dia pun sama dapat pahala macam dia cakap. Dosa. Faham? Biasalah, malam kan selalu dapat pahala saja. Dosa. Jelas ni. Dia pun akan dapat dosa yang sama seperti mana dia walaupun dia nak cakap. Sebab dia nak tinggalkan majlis mengumpat tersebut. Kenapa Ustaz boleh dapat benda yang sama? Sebab walaupun dia dengar dan dia tidak lari daripada situ, dia dikira ridha dengan perbuatannya. Sebab tu dia boleh jadi sebab dia ridha. Faham? Dia ridha dengan perbuatannya. Faham? Macam juga ucap Merry Christmas dengan orang Kristian. Sebagian ulama kata haram, sebagian ulama kata tidak. Mufti Sabah ambil pandangan yang mengatakan tidak haram. Sebab ada wakil kan, ada ramai kawan-kawan Kristian dan sebagainya. Tapi ustaz-ustaz kami, maulana-maulana kami tetap ambil pandangan yang mengatakan. Sebab apa? Sebab itu bukan berkaitan dengan adat, itu berkaitan dengan agama. Sambutan hari Christmas ni apa? Dia menyambut, dia bukan menyambut kelahiran Nabi Isa. Dia sebenarnya sambutan hari Natal ni, hari Christmas ni, dia menyambut hari kelahiran dan menyambut Nabi Isa disalib. Faham? Nabi Isa disalib. Dan sambutan itu sebenarnya lebih kepada keagamaan. Sambutan hari Christmas, dia bukan sekadar birthday biasa, tapi menganggap Tuhan, Nabi Isa itu sebagai Tuhan. Jadi kalau kita kata selamat hari Christmas, bermakna kita ridha orang Kristen anggap Nabi Isa itu sebagai Tuhan. Satu sebagian ulama kata haram, sebab dia berkaitan dengan ketuhanan, akidah. Faham? Dia tak pulang pada antum. Antum mengambil pandangan Mufti Sabah yang mengatakan tidak haram pun boleh, tapi tengok tempat. Ataupun antum tetap berpandangan mengatakan adalah haram. Terpulang. Sebab kita Sabah special. Kita ada fiqh sabahi, ada fiqh Sabah yang tak ada di tempat-tempat yang lain. Faham? Fiqh sabahi dipanggil. Itu terpulang.
Dan orang yang mendengar dikira sama hukumnya dengan orang yang mengumpat kalau ia tidak mengingkari umpatan itu. Faham? Maksudnya di dalam hati dia ingkar. Dia mau lari tapi takut, dia mau jaga hati orang juga. Dia dengar saja tapi dalam hatinya dia ingkar perbuatan mengumpat tu. Dia tidak setuju. Itu dimaafkan. Itu dimaafkan. Okey? Begitu pula hendaklah engkau jaga seluruh anggotamu seperti engkau menjaga perutmu Imran dan kemaluanmu Don. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khamsun yuftirna shaim, al-kadhibu wal ghibatu wal namimatu wan nadharu bi syahwatin wal yaminul kadhibatu." Dia kata apa? 5 perkara yang membatalkan pahala puasa. Puasanya sah tapi tidak ada apa? Tidak ada pahala. Okey? Apakah dia itu? Yang pertama, kadzib, berdusta, berbohong. Yang kedua, wal ghibatu, mengumpat. Yang kelima, wan namimatu, memfitnah. Yang keempat, wan nadharu bi syahwatin, melihat dengan syahwat, itu pun hukumnya haram. Yang kelima, wal yaminul kadhibah, sumpah palsu. Demi Allah Ustaz, demi Allah tapi berdusta. Itu dipanggil al-yaminul kadhibah. Faham? Dusta yang palsu. Sudahlah, dusta itu memang palsu. Palsu lagi. Dusta yang palsu. Double dia punya, double McBurger. Faham? Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, innamas saumu junnatun fa idza kana ahadukum shaiman fala yarfuth wala yabsug wala yajhal fa inna mru'un gataluhu aw syatamahu falyagul inni shaimun. Nah, ini adab kalau kita sedang berpuasa, orang maki, orang caci, orang hina. Faham? Okey? Artinya apa? Sesungguhnya inna ni maksudnya apa? Inna, sesungguhnya kan. Kalau innama, kalau terjemahan Melayunya, hanya saja. Ini sahaja, tidak ada cara lain. Itu maksud innama. Faham? Macam Allah sebut innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin, kan? Sesungguhnya sedekah itu, zakat itu hanya kepada yang Allah sebutkan itu saja. Tidak boleh bagi orang lain. Faham? 8 golongan tu kan, 8 asnaf tu kan dipanggil. Zakat tu hanya untuk itu saja. Kenapa untuk ini saja tidak boleh bagi dengan yang lain? Sebab Allah mulakan dengan perkataan innama. Sesungguhnya hanya saja ini saja. Faham? Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Hanya saja orang-orang yang memakmurkan masjid Allah ialah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Maknanya orang yang tidak beriman dengan Allah dan tidak beriman dengan hari akhirat, mereka tidak makmurkan masjid Allah. Sebab apa? Sebab Allah gunakan innama. Faham? Jadi Nabi sebutkan innama saumu junnatun. Hanya saja puasa ini merupakan perisai. Tidak ada perisai lain yang lebih kuat melainkan puasa. Itu maksudnya. Okey? Maka apabila, apa maksud innama saumu junnatun? Apa makna junnah? Perisai. Perisai daripada apa? Kata para ulama ada 2 di sini. Junnatun ni maknanya satu, ketika di dunia dia menjadi perisai kepada kita daripada membuat perkara-perkara maksiat. Faham? Perisai daripada melaksanakan perkara maksiat. Itu di mana? Dunia. Tapi kalau di hari akhirat, dia perisai daripada disentuh api neraka. Faham? Jadi perisainya di sini ada 2. Satu di dunia, satu di hari akhirat. Kalau dalam Bukhari dia sebut apa? Dia sebut innama saumu junnatun wa hisnun minan nar. Hisnun itu sama dengan makna junnah lah tu, perisai. Penghalang. Okey? Maka apabila seseorang kamu berpuasa, maka jangan ia bercakap yang tidak baik. Yarfuth ni, rafath ni maknanya benda-benda yang tak elok, benda-benda yang keji. Faham? Seperti bercakap perkara yang lucah, dan jangan ia membuat maksiat. Okey? Wala yafsuq ni apa? Jangan dia buat benda-benda yang fasik.
Okey? Dan jangan dia wala yajhal, dan jangan dia bertindak seperti mana orang yang bodoh. Ikut saja. Orang lain buat maksiat, dia pun ikut saja. Faham ni? Oleh kerana itu, apabila ada orang lain cuba memusuhinya atau memakinya, okey, maknanya tu kita lah tu di sini. Faham? Kalau ada orang yang mau musuhi kamu, mau ajak kamu bergaduh, faham? Mau ajak kamu bersuntuk, faham? Mau ajak memaki, faham? Suntuk bajau ke suluk? Suntuk bajau. Kalau sama je kah? Bajau yang suluk sama? Kalau suluk apa, Saiful? Mengkalu. Makalu. Apa dah? Apa ni? Ingatkan dia bilang makalu kita mualim. Okey. Bersport, faham? Bersparing. Cuba memusuhinya atau memakinya. Syatam ni maknanya maki. Syatam. Okey? Maka hendaklah dia berkata dalam hatinya kalau dia puasa sunat, di hati dan di mulut kalau ia puasa wajib. Okey? Dia kata apa? Inni shaim. Sungguhnya aku puasa. Jadi kalau ada orang maki kita, aku puasa. Faham? Orang hina kita, apa mau ajak kita bergaduh, faham? Inni pegang antum punya hati tu. Inni shaim. Ya, sungguhnya aku berpuasa. Gitu. Supaya kita didik kita punya hati. Faham? Bergaduh bagi kita, aku puasa. Faham? Lepas puasa lah, on. Faham? Jangan antum mengkalah juga. Ketika berbuka puasa, Imran, hendaklah engkau berusaha supaya semua makanan yang engkau makan itu halal, dan jangan engkau memperbanyak makan dengan memakan yang lebih daripada kadar kebiasaan yang engkau makan pada waktu Sebab apa? Sebab kalau antum sama siap macam bulan-bulan yang lain, apa faedah daripada puasa antum tu? Faham? Puasa ni didik kita untuk bersederhana, kurangkan. Kalau bulan-bulan yang lain kita makan 3 kali sehari, bulan puasa kurangkan 2 kali sehari saja. Ataupun sekali sehari saja. Faham ni? Begitu. Itu manfaat puasa. Itu hikmah puasa. Supaya kita dapat merasai apa yang orang lain rasa. Orang lain tak ada makanan. Sahabat-sahabat kita di Palestin yang tak ada makanan. Faham ni? Bersahur, tiba-tiba dibunuh. Mereka bersahur di dunia, berbuka puasa di syurga. Faham? Sebab tak ada apa? Tak ada apa-apa, mati. Faham? Sampaikan ada satu orang syekh, ditanya di dalam sidang media, live TV. Okay? Orang Palestin telefon. Dia kata, syekh, orang Palestin dia kata, syekh, apa hukumnya makan kucing? Apa hukum makan kucing? Haram lah kan? Dan syekh itu kata apa? Hukumnya adalah haram, tidak boleh makan kucing. So itu makanan yang tidak dibenarkan untuk makan. Tidak dibenarkan untuk sembelih. Dia kata, syekh, kalau tidak ada sudah makanan yang lain, itu syekh kami jumpa di Palestin ni. Tidak ada sudah makanan lain. Sebab apa? Sebab mereka diburu, dibunuh, ditembak dan sebagainya. Syekh tu sampai tak boleh menjawab, sampai menangis. Faham? Sampai mana? Kita siap boleh buang-buang makanan lagi. Faham? Di sana langsung tidak ada makanan. Kita, baru hujan. Faham? Hujan air. Belum hujan peluru. Tak datang kuliah sudah. Hujan air. Di sana, hujan peluru pun pergi masjid juga sembahyang. Faham? Sebab apa? Sebab yang membezakan kita dengan mereka adalah iman. Faham ni? Lepas ni boro-boro lah ni, hujan. Wow. Rupanya keluar rumah patah balik. Faham? Okey. Apabila engkau menghimpunkan makanan siang kepada makanan malam untuk engkau makan sekaligus ketika berpuasa, maka itu hanyalah memindahkan waktu makan saja. Faham ni? Faham? Biasanya kita makan siang juga. Dia kodok lah ni maksudnya. Faham? Dia kodok dia punya makan. Kan kita kalau antum pergilah bazar, tengok semua antum mau beli. Faham? Mau beli itu, membeli itulah nafsu namanya. Antum sekarang bukan berperang dengan syaitan, sebab syaitan diikat. Wasulusilati syayatin. Bulan puasa syaitan akan yang tak diikat antum punya nafsu. Faham? Jadi antum berdepan dengan siapa? Musuh yang lebih besar daripada syaitan, daripada iblis. Antum punya nafsu sendiri.
Jelas ni? Semua mau dibeli. Itu mau dibeli air kelapa, air bandung, faham? Mi boba, faham? Semua mau dibeli. Semua mau dibeli. Sekalinya buka puasa minum air 1 teguk, kenyang sudah. Itulah nafsu. Itulah nafsu. Imam Malik dibagi 1 gelas air manis dengan 3 kurma. Dengan 3 kurma. Menangis dia. 3 kurma pun menangis. Anak murid dia tanya, kenapa wahai guru? Dia kata, aku mengaku menjadi umat Nabi, tetapi aku tidak mengikuti apa yang Nabi buat. Faham? Nabi makan satu kurma dengan 1 teguk air. Makan sikit tapi ibadatnya banyak. Aku makan banyak tapi ibadatku dia menangis. Padahal lebih 2 kurma saja pun. 3 kita 3 meja, bos. 3 kurang lagi. Kalau ndak habis, mamam ya. Wah, itu kita 3 meja masih ndak cukup. Bukan sekadar 3 meja, pergi 3 masjid lagi. Masjid di sini tapau, masjid di sini pun ambil, masjid di sini more nanti. Memang dia tahu sudah spot di mana masjid-masjid yang banyak. Paham nih? Itu kita. Imam Malik tidak. 3 kurma menangis. Nah, ini orang yang hub dengan Nabi, cinta dengan Nabi mengatasi segalanya. Okey. Maka itu hanyalah memindahkan waktu makan saja. Maka tidak ada makna bagi puasamu. Sedangkan yang dimaksudkan daripada puasa itu ialah memecahkan syahwatmu. Pecahkan syahwat tu. Faham? Macam zaman Nabi. Dalam hati kita ni ada berhala. Faham? Zaman Nabi dahulu berhalanya di luar. Dalam hati mereka tidak ada berhala, sahabat Nabi. Kita sekarang berhala tu tidak ada, tapi berhala tu di sini. Berhala duit, berhala harta, berhala itu, berhala ini. Itu yang mau dipecahkan. Itu yang mau dipecahkan. Zaman Nabi dulu mereka pecahkan berhala. So berhala tu nyata. Zaman kita sekarang berhala tidak ada, tapi nyata dalam Jadi kita punya fokus sekarang memecahkan berhala dalam hati. Berhala yang paling besar ialah nafsu kita sendiri. Faham? Sifat ananiyah. Sifat apa? Ananiyah. Apa tu sifat ananiyah? Saya. Sifat ananiyah tu maknanya saya. Aku, semua aku. Aku lebih hebat daripada dia, aku lebih sedap suara aku daripada dia, aku lebih itu, aku lebih ini, aku lebih handsome daripada dia. Itu tak apa kalau mualim. Antum jangan sebut aku lebih hebat daripada dia, aku lebih pandai main darbuka daripada dia. Semualah dia. Faham? Aku dan aku. Ini dipanggil sifat ananiyah yang perlu dibuang di dalam diri. Faham ni? Faham? Sedangkan yang dimaksudkan daripada puasa itu ialah memecahkan syahwatmu dan melemahkan kekuatannya supaya engkau dapat lebih berpeluang untuk menambah ketakwaan. Tetapi apabila engkau hanya menghimpunkan makan siang kepada makan malam, mana dia qada dia punya makanan, maka apakah maknanya puasamu? Bahkan perutmu di waktu malam akan lebih berat lagi. Sedangkan tidak ada sebarang tempat yang lebih dimurkai di sisi Allah yang lebih daripada perut yang dipenuhkan dengan makanan yang halal. Faham? Ala inna lillahi fil ardi aniyah. Nabi kata sesungguhnya di atas muka bumi ini ada bekas, ada tempat yang Allah akan tumpahkan rahmatnya di dalam tempat itu. Ala wahyal gulub. Tempat itu ialah hati. Ini bukan Nabi kata, Sayyidina Ali kata. Faham? Ala inna lillahi fil ardi aniyah. Sungguhnya penduduk muka bumi ini, di bumi ini ada tempat yang Allah mau simpan dia punya rahmatnya, kasih sayangnya, cintanya. Ala wahyal gulub. Itulah hati-hati manusia. Dan hati itu tidak akan terpenuhi kalau perutnya sudah terpenuhi. Faham? Hati itu tidak akan terpenuhi kalau perutnya sudah terpenuhi. Faham nih? Maka betapa pula halnya kalau perutmu itu dipenuhi dengan makanan yang haram. Nampak? Penuh dengan yang halal pun Allah sudah benci. Faham Mas Nawi? Penuh sebab dengan benda yang halal, dengan makanan yang antum makan tu halal. Tapi kenyang, itu pun Allah benci. Apatah lagi kalau kenyang dengan benda yang benda lagi-lagilah Allah benci. Okey?
Wallahu a'lam. So kita tadi banyak ambil masa untuk setting live tadi ni. Okey, ta'limul muta'allim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. Yallah. Kita masuk bab baru kan? Okey. Fasal yang ke-6, kita ada berapa fasal nih? 13 fasal. Ini sudah fasal yang ke-6, sudah separuh sudah nih. Faham nih? Fasal yang ke-6, faslun fi bidayati sabgi wa qadrihi wa tartibihi. Fasal tentang bila waktu mula belajar yang paling terbaik, okey? Berapa banyak kuantiti ilmu yang perlu dipelajari dan apa tertib-tertib belajar. Itu kita punya bab pada malam ini insya-Allah taala. Insyaallah. Faslun في بداية السبق وقدره وترتيبه كان أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين رحمه الله تعالى يوقف في بداية السبق على يوم الأربعاء salah يوم salah sampai dapat yaumil arba'a salah apa arbi'a paham arba'atu 4 arbi'atu Rabu kita. Kana ustadzuna Syekhul Islam, guru kami Syekhul Islam Burhanuddin radhiyallahu anhu yuqifu bidayati sabgi, sering menekankan kepada kami. Yuqif ni maknanya memberi fatwa kepada kami. Faham? Yuqif, memberi fatwa kepada kami. Dalam bahasanya dipanggil sebagai mauqif. Mauqif ni apa? Pandangan yang kuat. Pendapat. Misal kalau antum tanya ustaz punya pendapat kan? Bagi ustaz, kalau ustaz punya mauqif, mauqif ni ustaz punya apa? Perkataan yang ustaz pegang. Yuqif tu maknanya apa? Maknanya guru kami memastikan kami untuk memegang satu perkataan, apakah dia? Bidayati sabgi ala yaumil arbi'a, iaitu memulakan pelajaran pada hari Rabu. Nanti kita nampak apa sebab-sebabnya. Okey? Disuruh memulakan pada hari Rabu. Ilmu itu apa? Cahaya. Nanti dalam hadis disebut ada kaitan dengan ilmu. Okey? Insyaallah. Wa kana yarwi fi dhalika hadithan fayastadillu bihi fayaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min syai'in budi'a yaumul arbi'i. Budi'a fi, ada fi kat situ dah. Okey. Budi'a fi yaumil arbi'i illa waqad tam. Okey, kata apa? Dalam hal ini wa kana yarwi fi dzalika haditsan. Dalam hal ini beliau meriwayatkan hadis. Siapa beliau tu? Syekhul Islam Burhanuddin rahimahullah. Dia meriwayatkan hadis wa yastadillu bihi, dan dia menjadikan hadis itu sebagai istidlalnya. Apa dia istidlal? Sebagai dalil pegangannya. Faham? Beristidlal. Apa makna beristidlal? Menggunakan hadis ataupun ayat Al-Quran sebagai dalil. Itu dipanggil istidlal. Okey? Istidlal nama dia. Okey? Wa yastadillu bihi, dan Syekhul Islam Burhanuddin menjadikan hadis ini sebagai dalilnya, dan dia berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sabda ma min syai'in budi'a fi yaumil arbi'i illa waqad tamma. Kata apa? Tidak ada suatu perkara pun yang dimulakan pada hari Rabu kecuali Allah akan menjadikan ianya sempurna. Waqad tam. Okey? Wa hakadha kana yaf'alu Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Maka dengan sebab itulah Abu Hanifah melakukan perkara demikian. Abu Hanifah pun kalau mula belajar mutalaah pada hari Rabu, mengajar pada hari Rabu. Sebab apa hadis ini? Tapi hadis ini bukanlah sahih. Imam Al-Hafiz As-Sakhawi menyebutkan bahawa hadis ini sebagai la aslalahu, tidak ada asalnya. Ya, jadi antum catat situ, hadis tu la aslalah, tidak ada asalnya. Dalam Pelita Penuntut ada sebut hadis tu. Pelita Penuntut ada. Okey, hadis itu la aslahnya. Apa maksud tak ada asalnya? Tak ada masdarnya, tak ada rujukannya, tak tahu dari mana. Antum buka kitab-kitab hadis, tak jumpa tu. Faham? Bukalah kitab-kitab hadis mana pun memang tak jumpa. Jadi, bila mana hadis-hadis itu tak dijumpai, maka disebut la aslalahu, tak ada asalnya. Okey? Bismillah. Bukan tak wujud. Tak wujud dengan tak ada asal tu berbeza. Siapa sebut tu? Haikal. Tak wujud dengan tak ada asal tu tak berbeza. Tak wujud ni tak ada langsung. Tak ada asal ni ada tapi tak tahu dari mana. Sanad daripada siapa tak diketahui. Itu beza tak ada asal dengan tak wujud. Kalau tak wujud tak ada langsung. Kalau tak wujud tak ada hadis ni. Tak disebut di dalam kitab ni. Faham? Ini la aslalan, tak ada asal. Faham ni ya? Okey. Shalom. وكان يروي هذا الحديث عن أستاذه الشيخ الإمام الأجل قوام الدين أحمد بن عبد الرشيد رحمه الله. أحمد بن عبد الرشيد. Okey. Rahimahullah. Okey. Tengok ada pengarang kitab ni, setiap kali dia sebutkan apa namanya? Nama-nama ulama, dia mesti sebut Al-Imam Al-Ajal, Al-Imam Al-Ajal, Al-Imam Al-Ajal. Itu adab dia. Padahal tak perlu pun sebut benda tu, tapi dia agungkan dia punya guru-guru tu. Al-Imamul Ajal, imam yang sangat agung. Faham? Itu sebagai adab dia, sebagai ta'adduban dia dengan guru dan juga dia dengan guru kepada gurunya. Faham? Ta'adduban dipanggil. Okey. Dia kata apa? Syekh Burhanuddin meriwayatkan hadis daripada gurunya, iaitu Al-Imamu Al-Ajal, imam yang sangat mulia yang bernama Qiwamuddin Ahmad bin Abdul Rashid. Okey, rahimahullahu taala. Daripada Bukhari juga ni. Daripada Bukhari, daripada Bukhara juga ni. Faham? Apa dia kata? Wasami'tu mimman athiqu bihi anna Syekh Abu Yusuf Al-Hamdani rahimahullahu taala kana yukifu kullu amalin min a'malil khairi ala yaumil arbi'a. Okey, dia kata apa? Dia kata, saya mendengar daripada orang yang aku percaya, okey, orang kepercayaanku, bahawa Syekh Abu Yusuf Al-Hamadani rahimahullah, okey, dia kata apa? Kana yuqifu kullu amalin min a'malil khairi ala yaumil arbi'a. Dia kata, dia memastikan semua perbuatan yang bagus itu dilakukan pada hari Rabu. Kalau dia buat benda-benda yang bagus kan, benda-benda yang baik-baik, yang elok-elok, pada hari Rabu. Sebab dia akan menjadi sempurna. Kenapa pada hari Rabu? Sebab dalam hadis sahih, dia ada sebutkan hadis di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Okey. Dalam kitab Riyadhus Shalihin ada, dalam kitab Imam Muslim pun ada, kitab Sahih Muslim. Dia kata apa? Ini hadis sahih ya? Hadis sahih. Nabi kata apa?
Nabi kata, khalaqallahu al-jibala yaumal ahad. Allah menciptakan gunung-gunung ni pada hari Ahad. Wa khalaqa syajara yaumal itsnain. Menciptakan pokok-pokok pada hari Isnin. Wa khalaqal makruha yaumal thulatha. Menciptakan perkara-perkara yang dibenci pada hari Selasa. Wa khalaqan nura yaumil arbi'a. Nampak tak? Nampak? Menciptakan cahaya pada hari Rabu. Sebab itu kenapa ulama banyak mengatakan hari Rabu adalah hari yang paling terbaik untuk mulakan pelajaran, sebab hari itu diciptakan cahaya. Dan ilmu dengan cahaya ni memang tak dapat dipisahkan. Faham? Imam Syafi'i rahimahullah, bila mana dia terlupa, bismillah. Tak di tepi tu, nanti kucing datang. Nah, sini dia. Assalamualaikum. Okey. Imam Syafi'i rahimahullah, bila mana dia lupa dia punya Imam Syafi'i kan? Bila mana dia lupa dia punya hafalan, dia pergi jumpa dengan gurunya Imam Waqi'. Faham? Dia kata apa? Syakautu ila Waqi'in su'a hifdhi fa'arshidani ila tarkil ma'asi wa akhbirni fa innal ilma nuran wa nuran la yahdi lil 'asi. Dia kata aku mengadu dengan guruku. Nampak? Dia mengadu dengan gurunya tentang apa? Su'a hifdhi, tentang buruknya Imam Syafi'i ni kalau dia baca buku, dia akan tutup sebelah. Kalau dia baca sebelah kiri, dia akan tutup sebelah kanan. Dia baca sebelah kanan, dia tutup sebelah kiri. Tutup dua-dua sekali masuk di dalam otak dia. Imam Syafi'i kecil lagi memang sudah alim, memang sudah hafal macam-macam. Ya, Imam Syafi'i hafal Quran umul. Paham? Umul. Imam Syafi'i hafal Quran umur 7 tahun, hafal Muwatta 10 tahun. Muwatta Imam Malik. Faham? Ribuan hadis di dalam tu. Umur 10. Ini. Umur 10 tahun. Faham ni? Hafal Quran 6 tahun, 7 tahun, hafal Muwatta 10 tahun. Hilang hafalannya. Dia pergi jumpa dengan gurunya, mengadu dengan gurunya tentang buruknya hafalannya. Tengok apa kata gurunya. Fa'arshidani ila tarkil ma'asi. Guruku beritahu kepada aku tinggalkan maksiat. Apa maksiat Imam Syafi'i rezeki? Tidak ada. Faham? Bukan maksiat tu, ternampak maksiat. Dia pergi pekan, dia ternampak angin kuat tiup perempuan punya rok, ternampak tersingkap dia punya betis. Dia ternampak betis perempuan tu. Ada sebagian riwayat kata ternampak helaian rambut perempuan, helaian rambut. Itu pun terus lupa dia punya hafalan. Faham? Antum bukan ternampak, sengaja nampak, keluar lidah lagi. Faham? Siap rakam lagi. Faham ni? Patutlah ilmu tak masuk. Patutlah ustaz tanya. Faham? Ingat. Aku nak ingat malim. Faham tuan? Faham ni? Sebab apa? Sebab banyak tengok maksiat. Faham? Bukan don, contoh. Faham? Don ni insya-Allah lah. Faham ni? 2 kali 5 juga. Faham? Fa'arshidani ila tarkil ma'asi. Guruku bagi tahu tinggalkan wa akhbarani, dan dia beritahu kepada aku fa innal ilma nuran. Ilmu itu adalah wa nuran la yahdi lil 'asi, dan cahaya tidak akan bagi petunjuk kepada orang yang buat Nampak? Ilmu itu apa? Cahaya, nur. Nur diciptakan oleh Allah pada hari apa? Rabu. Maka memulakan ilmu pada hari Rabu sesuai dengan penciptaan nur pada hari Rabu itu lebih utama. Jelas nih? Sebab itu kenapa mengulang pelajaran ataupun memulakan pelajaran sesuai pada hari Rabu. Maksudnya jangan hari Rabu antum datang. Faham? Hari lain antum tak datang. Bukan begitu maksudnya. Maksudnya kalau antum mau mutalaah dengan lebih banyak, mula pada hari Rabu. Shalom. وهذا لأن يوم الأربعاء يوم خلق فيه النور وهو يوم نحس
وهو يوم ناحس في حق الكفار Fi haqqil kufari في حق الكفار fayakunu فيكون مباركا للمؤمنين lil mu'minina. Okey. Wa hadha. Maka demikianlah lianna yaumal arbi'i, kerana pada hari Rabu itu yaumun khuliqa fihi nur, Allah menciptakan cahaya seperti mana hadis riwayat Muslim tadi. Okey. Wa huwa yaumun nahisun, dan hari itu pula merupakan hari sial bagi orang kafir. Fayakunu mubarakan lil mu'minin, maka berarti hari berkat bagi orang mukmin ialah pada hari Rabu. Jelas? Sebab itu kata ulama, okay, sebagian ulama kata, kalau mau pergi meminang ke, faham? Mau pergi merisik ke, mau pergi melamar ke, faham ni? Mau pergi musafir ke tempat yang elok ke, pergi hari Rabu. Sebab hari itu wagatam, mesti akan sempurna. Pinangan tak akan ditolak, lamaran tidak akan ditolak, faham? Jadi kalau mau pergi mencuri, pergi Rabu. Faham? Akan dapat insya-Allah. Faham ni? Jelas ni? InsyaAllah. Okey, itu hari ya, hari permulaan belajar. Ini pula masuk dalam bab kuantiti. Qadar. Berapa qadar pelajaran yang perlu kita belajar? Apa? Senyum. InsyaAllah. Mana kita tadi nak? في الابتداء ini. كان أبو حنيفة رحمه الله تعالى يحكي عن الشيخ القاضي الإمام عمر بن أبي بكر الزرنجي عمر بن أبي بكر الزرنجي أنه قال مشايخنا ينبغي أن يكون قدر السبق للمبتدئ قدر ما يمكن للمبتدئ قدر ما يمكن ضبطه Maknanya antum salah baca tu. ضبطه بالإعادة مرتين ويزيد كل يوم كلمة حتى أنه وإن قال وكثر يمكن ضبطه بالإعادة مرتين. Kenapa yang tak bebas sebut murtad ni? Memurtad. Marrataini. 2 kali. Tengok. Ngamuk sudah. بالإعادة مرتين. Okey. Wa yazidu بالرفق والتدريج. Okey, wa yazidu birrifqi wat tadriji. Okey, dia kata apa? Wa amma qadarus sabqi fil ibtida'i. Adapun kadar permulaan belajar untuk orang yang baru mau bermula. Faham ni? Permulaan dia. Apa dia? Kana Abu Hanifah rahimahullah yahki 'ani Syekhil Qadhi Al-Imam Umar bin Abi Bakr al-Zaranji. Okey? Dia kata apa? Imam Abu Hanifah dia ada menghikayatkan kisah daripada Syekhul Qadhi Imam Umar bin Abu Bakar Az-Zaranji. Dia berkata apa? Imam Abu Bakar ni kata, kenapa nak? Imam Abu Bakar ni kata bahawa gurunya berkata, okey? Dia kata apa? Para gurunya berkata, yang bagi ayyakuna qadru sabaqi lil mubtadi'i qadra ma yumkinu dhabtuhu bil i'adati marratain. Dia kata apa? Sebaik-baiknya kadar pelajaran bagi murid yang bermula adalah sepanjang dia bisa hafal dengan mengulang 2 kali.
Misalnya antum mau hafal matan tu hafal dua kali. Maksudnya satu ayat tu antum hafal 2 kali begitu. Faham ni? Ini maknanya banyak kali sudah murajaah. Faham? Suatu sampai tercabut. Antum tengok antum. Wah, bersih. Okey? Kemudian ditambah sedikit demi sedikit pada setiap hari. Faham ni? Maknanya 2 kali. Mengulang hafalan sebanyak 2 kali. Misalnya dia baca matan Baiquniyah misalnya. Rangkap pertama dengan rangkap kedua. Pagi baca rangkap pertama, petang baca pagi baca rangkap pertama kedua, petang baca rangkap pertama kedua. 1 hari 2 kali. Itu saya diulang. Ini bagi orang yang memang tidak pernah menghafal. Permulaan untuk menghafal. Faham? Cukup 2 kali, jangan lebih. Okey? Kemudian ditambah sedikit demi sedikit pada tiap hari. Sehingga apa? Sehingga sampailah pelajarannya itu menjadi banyak dan panjang. Okey? Kemudian dia hafal dengan mengulang sebanyak 2. Kalau sampai banyak sudah dihafal. Misalnya matan Baiquniyah tu sudah habis semua dihafal. Itu pun ulang juga daripada pertama sampai habis 2 kali juga. Faham ni? Ulang 2. Rangkap pertama ulang 2 kali. Kemudian dapat rangkap pertama, tambah lagi rakaat. Rangkap kedua. Sudah hafal rangkap kedua, ulang balik rangkap pertama, rangkap kedua 2 kali. Kemudian sudah hafal rangkap pertama, rangkap kedua ditambah dengan rangkap ketiga. Rangkap ketiga hafal juga 2 kali. Sudah hafal, ulang balik 1 2 3 tu sebanyak 2 kali. Begitulah sampai habis. Macam itulah antum kalau mau hafal qasidah juga. Faham ni? Hafal 2. Okey? Demikian lambat laun wa yazidu birifqi wa tadrij. Demikian lambat laun pelajaran itu akan bertambah sedikit demi sedikit. Okey. Itu untuk hafal ya. Untuk hafal. Okey, insyaallah. Wa amma sama saja mana-mana. Fa amma idza tala sabqu fil ibtida'i wahtaja al-muta'allimu ila i'adati 10 marratin fahuwa fil intihai aidan yakunu kadzalika. Ada lagunya sudah. Yakunu kadzalika. Wah, ada sudah berlagu. Faham? Terus. Li'annahu ya'tadu dzalika wa la yatruku. Oh, tak ngam. Li'annahu ya'tadu dzalika wa la yatruku tilka adata. Li'annahu ya'tadu dzalika wa la yutraku tilka al-i'adata illa bijuhdin kathirin. Nah, itu saya antum ulang. Okey, dia kata apa? Oh, berat rupanya. Oh, sedapnya. Dia kata apa? Wa amma idza tala as-sabqu fil ibtida'i wahtaja al-muta'allimu ila al-i'adati 10 marratin fahuwa fil intihai aidan yakunu kadzalik. Li'annahu ya'tadu dzalika wa la yutruku tilka al-i'adata illa bijuhdin kathirin. Adapun dia kata apabila pelajaran pertama tu terlalu panjang. Faham? Misalnya yang kita mau hafal tu terlampau panjang ataupun ilmu yang kita mau ulang kaji tu panjang, okey? Sehingga untuk menghafalnya perlu mengulang 10 kali, maka seterusnya sampai akhir pun akan demikian. Dia begini, kalau benda yang mudah, antum hafal tengok ikut antum punya kemampuan. Okey, tak semestinya 2 kali. Kalau otak antum lembab, kena hafal sampai 20 kali, maknanya antum kena ulang juga sampai 20 kali. Tak boleh 2 kali. Yang 2 kali itu contoh. Faham? Contoh. Kalau antum kena ulang sampai 50 kali, antum daripada rangkap kedua, rangkap ketiga, rangkap keempat, ulanglah sebanyak 50 kali. Sebab itu antum punya kekuatan ingatan. Okey? Kerana hal tersebut telah menjadi kebiasaan yang amat sukar sekali untuk dibuang. Okey, sikit lagi wagat kil. Last. Wakila asabaqu harfun wa tikraru alfun. Okey, ini antum kena letak di meja antum. Okey, letak di dinding kah, letak di tempat belajar antum kah. Tulis ni ayat ni, letak
Apa dia? As-sabqu harfun wat tikraru alfun. Okey, belajar satu kali tapi mengulangnya 1000 kali. Faham? Belajar sekali tapi ulang berapa kali? 1000 kali. Ulama-ulama kita kalau baca kitab berulang-ulang sampai ratusan ribuan kali. Faham? Begitu. Okey, macam juga antum sudah sudah habis baca Bidayatul Hidayah misalnya, sudah khatam. Bukan itulah kali pertama antum baca, itulah kali pertama khatam, tidak sudah sampai bila-bila, tidak. Ulang-ulang lagi baca sampai antum kenal sudah isi kandungan kitab. Sampai orang kata, "Kau mau tengok ke Bidayatul Hidayah?" Itulah tuh Bidayatul Hidayah yang berjalan. Paham? Macam Nabi kan? Macam Nabi bila jumpa dengan sahabat, Nabi kata, "Kau mau tengok apa? Quran bergerak." Terus Nabi tunjuk Ibnu Mas'ud. Itulah Quran yang bergerak. Paham nih? Kita anime bergerak, paham? Rana bergerak, tukang gunting rambut bergerak, ikan pelaga bergerak, paham? Lem chop bergerak, paham? Penyanyi bergerak, macam-macam bergerak, paham? Salatun bisalamun mubin bergerak, paham? Salatun, paham? Kita mau jadi apa? Bidayatul Hidayah yang bergerak. Tak apalah Ustaz, nak mula saya mau jadi taklimul muta'alim yang bergerak. Afadhal, silakan. Faham? Letak dalam diri antum apa kitab yang aku mau dalam diri aku ni supaya aku boleh menjadi kitab itu yang bergerak. Faham? Macam kawan Ustaz Bukhari bergerak. Sebab hafal Bukhari. Faham? Dipanggil Bukhari bergerak. Faham? Sahih Bukhari bergerak. Kita mau yang begitu. Faham ni? Ini tidak Baikunia bergerak. Itu saja daripada dulu sampai sekarang Baikunia saya hafal. Faham? Dipanggil baik. Okeylah juga sekurang-kurangnya ada. Faham ni? Okey. As-sabqu harfun wa tikraru alfun. Belajarnya satu kali, mengulangnya 1000 kali. Wallahu a'lam. Allah bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'alim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al huda wa da'wa 'ala al khair wal hathu 'ala at tamassuk بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رؤية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة وخصوصا في هذه الليلة في منامنا. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.